Kita ikuti dulu pengumuman tarikh berpuasa. Pengumuman khas ini dibawakan oleh Maybank Islamic, institusi kewangan Islam nombor satu di Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia, Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh permulaan puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari Rabu 10 hari bulan Julai tahun 2013. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi. Pengumuman khas itu tadi dibawakan oleh Maybank Islamic, institusi kewangan Islam nombor satu di Malaysia.